Mana? Jom. Dah. Ibu, hai. Hai. Sini, sini. Hai, hai. Usin cakap, usin cakap. Siamat. Tengok sini, muka kali sini. Haa, baru handsome. Apa dia? Oh, dia panas kot. Kosak, kosak, kosak. Suka kan, Husin? Bawa tak? Jangan naik, jangan naik. Husin, Ahmad, Husin jangan naik. Husin, koyak, koyak. Husin peluk dia, Husin. Suka kan, Husin? Bawa tak? Baik, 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 baik. Kosak dia, peluk dia. Husin buat apa hari ni? Main rusak. Mana rusak? Oh. Kita cakap kat kawan, rusak ni nama apa? Ha? Hera. Hati-hati, jangan kejar, jangan kejar dia. Jangan naik dia, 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 dia tendang, bang. Thank you.
Ada apa warna apa belakang dia tu? Hitam. Telinga dia? Putih. Tu je. Ya. Ibu sama. Oh, jangan kejar. Dia takut apa? Dia sendiri, dia lapar tau juga tu. Pasal dia takut. Takut cermin? Dia datang ke Ahmad, dia kosak, dia suruh Ahmad kosak dia. Ha ha ha.